Ketika jutaan dos vaksin COVID-19 sedang diagihkan ke seluruh dunia, Ketua Pengarah Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO Tedros Ghebreyesus mengingatkan semua pihak agar mengutamakan petugas kesihatan dan mereka yang menghidap penyakit kronik serta berisiko tinggi. These are not easy decisions. Vaccinating health workers who are at high risk of infection will help to protect them and the health system. People at highest risk of serious disease or death as a result of age are also a high priority group. Beliau turut menggesa pemimpin dunia untuk mengikut tata cara kerja yang dicadangkan WHO dalam proses vaksinasi. Ini termasuk siapa yang perlu divaksin terlebih dahulu. Perancangan ini bertujuan untuk mengurangkan sedikit tekanan pada sistem kesihatan dengan melindungi petugas kesihatan.